Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Hari ini pada pengajian yang lepas kita sedang ini membicarakan berkenaan dengan membaca doa istiftah. Ini adalah daripada perkara yang disunatkan. Sebelum itu ini penulis ini membicarakan berkenaan dengan maksud daripada mana kita berhenti. Kita berada yang ini di bahagian yang mana penulis ini mengatakan walau ahrama fa'ammana al-imam aqibahu ammana ma'ahu. Yang ini sekarang ini kalau sekiranya dia melakukan takbir, walau ahrama fa'ammana al-imamu aqibahu, makmum ini melakukan takbir dan selepas itu imam ini membaca amin. Yang ini misalnya ini dia masuk ini lambat, ini misalnya ini ke dalam salat, dan apabila dia masuk Allahu Akbar, imam baru selesai ini Fatihah, imam baru baca ini waladdallin, selepas itu imam mengatakan amin, maka sekarang ini dia membaca amin bersama imam. Disunatkan dia membaca amin ini bersama imam, summa staftaha, selepas itu baru dia membaca doa iftitah. Jadi saya harap ini boleh faham insyaAllah ya. Kalau makmum ini masuk ini solat lambat ini misalnya, dia takbir Allahu Akbar, imam baru habis Fatihah, imam baca amin, maka di sini adakah disunatkan dibaca amin ataupun doa istiftah? Maka disunatkan dibaca amin sebab imam ini sedang membaca amin, maka disunatkan dibaca amin bersama imam. Selepas itu baru dia membaca doa istiftah. Walau ahrama fasallama al-imam qabla qu'udihi istaftaha. Kalau sekiranya dia masuk ke dalam salat dan imam pula memberi salam, satu orang ini baru dia takbir Allahu Akbar, imam pun Assalamualaikum warahmatullahi, ini imam habis, maka dalam keadaan ini seperti ini tidak disunatkan baginya membaca doa iftitah, sebab ini dia memulakan salat ini dengan melakukan ini tasyahud ini bersama imam. Maka tidak ada masalah, maka kita disunatkan ini kita membaca ini doa iftitah, sebab ini kita tahu yang kita ada masa bersamanya, kita ada masa ini bersamanya. Tapi dia mengatakan fa'in syakka, kalau dia dalam keadaan syak, sama ada dia boleh dapat Fatihah ini bersama imam ataupun dia tidak dapat Fatihah bersama imam, maka dalam keadaan ini seperti ini tidak disunatkan dia baca doa iftitah dan tidak disunatkan baginya membaca ta'awuz. Yang ini sekali lagi ini, sekarang ini kita masuk ke dalam salat dan kita tak tahu imam sekarang berada di mana. Maksudnya imam berada qiyam, akan tapi kita tak tahu sama ada dia akan rukuk sekejap lagi ke ataupun tidak ke dan sebagainya. Kita pun tak tahu berapa banyak masa kita ada bersamanya. Jadi kita pun takbir Allahu Akbar. Dalam keadaan seperti ini kita syak, betul ke tidak? Kita syak sama ada imam ini dia mungkin boleh takbir ataupun dia boleh rakaat. Dia mendapatkan rakaat. Maka ini adalah misal yang pertama. Sekali lagi ini saya ulang, sebab ini perkara ini sangat penting. Banyak orang menanyakan tentang masalah ini. Jadi misal ini yang pertama adalah masbuk, yang masuk ini ke dalam salat dan dia tidak mengetahui di mana imam sedang berada dalam bacaannya. Di mana imam sedang berada dalam bacaannya. Berbeza dengan kalau sekiranya kita tahu ini imam ini baru masuk tadi, dan kita tahu dan kita ada masa untuk, kalau kita baca doa iftitah, kita baca ta'awuz, kita baca Fatihah, kita boleh mendapatkan qiyam ini bersama ni, maksudnya sampai habis Fatihah kita. Maka dalam keadaan seperti ini disunatkan kita baca iftitah, disunatkan kita baca ta'awuz dan sebagainya. Tapi kalau sekiranya kita dalam keadaan syak, kita tak tahu ini kat mana ini imam sekarang, maka dalam keadaan ini seperti ini tidak disunatkan kita baca iftitah dan tidak disunatkan kita baca ta'awuz. Jadi apa kita buat? Takbir Allahu Akbar, terus ini masuk ini kepada Fatihah. Tinggalkan segala-galanya. Tinggalkan doa iftitah dan tinggalkan ta'awuz. Terus ini masuk ke dalam salat. Kalau sekiranya imam rukuk, kita rukuk. Sekarang ini makmum masbuk, dia masuk ke dalam salat, dia merukuk, dia pun rukuk bersama imam. Batal salatnya dalam keadaan dia tidak mengetahui. Jadi apa yang diwajibkan ke atasnya adalah dia mendatangkan Fatihah kadar apa yang dibaca daripada doa iftitah dengan ta'awuz. Kalau kita mengatakan istiftah, doa akan bagi Fatihah 2 ayat. Kalau sekiranya kadar dibaca 3 ayat, maka dia mendatangkan 3 ayat. Dan dia boleh melakukan rukuk ini selepas itu. Dia boleh melakukan rukuk, maka tidak diwajibkan baginya. Susah nanti kalau imam ini rukuk, kita tak payah fikir lagi berapa banyak kadar ini kita nak kena. Sebabkan dia nak yakni dia membayar satu rakaat ini selepas salamnya imam. Jadi saya harap ini rakaat yang pertama adalah lebih yang ini ditekankan. Yang ini sangat-sangat ini ditekankan sebab ini adalah pembuat ini jahriyah. Baik, sekarang ini kita teruskan insya-Allah. Kita ada lagi sikit masa ya.
Penulis ini mengatakan malah adalah daripada Imam Syafi'i yang maka tidak sah ini Fatihahnya. Miul alim disambung Fatihah. Ini tidak sah. Dia salat. Ataupun au fathi alaihi idza ghalat. Kalau sekiranya imam baca salah dan dia sambung bacaan imam. Misalnya ini imam sedang membaca surah ini, misalnya imam ini misalnya sedang membaca ini wasyamsi wadduhaha wal qamari idza talaha. Selepas itu ini ada bahagian yang tak baca, maka makmum mengingat, maka ini semua adalah perkara yang dimaafkan, maka dibolehkan yang dibaginya untuk dia meneruskan yang Fatihahnya tanpa yang dia tanpa